Alhamdulillah Rabbil Alamin Wabihi Nasta'in Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya Ibal musalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmalin Tuan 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 Puan Sebagaimana dia maklum tadi Dr. Azman kena Tuan jemak, ke e Tuan Tuan e Tuan Tuan Airport Tuan Epoch sebang ni ya. eh? <coughs> Jadi sangkut pula Tak apa-apa dah sampai Allah jadi kalau tak ada apa-apa program kita, ramai jemaah kita cabut balik. Jadi biarlah kita isi insyaAllah. Tuan-tuan <coughs> dan perempuan para jemaah sekalian, Muslim, Muslimat. walaupun perkara ini saya sudah sebutkan dulu, tetapi untuk memenuhi sementara Ustaz Dr. Azman Ibrahim datang nanti, biarlah kita kongsi sikit maklumat ini. Iaitu bagaimana kita nak berinteraksi dalam kehidupan kita ni supaya hidup kita berjaya. Ha. Maklumat ni saya dapat daripada seorang ustaz. Eh? Kena-kena berapa tahun yang lalu. Jadi ilmu yang kita dapat tu walaupun sikit kena dipanjangkan dengan orang lain. Ha. Tak sekiranya kita tetap petang pun. Kalau Tuan Haji Mahilmi, baca tazkirah buku ni mesti ayat-ayat akhirnya sampaikanlah kepada orang lain. Ini berkaitan dengan interaksi kita. Kita di dalam hidup ni tontonan umpan eh. Sekurang-kurangnya kita berinteraksi dengan empat pihak. Pertama kita mesti berinteraksi dengan Allah Subhanahu taala. Imanlah kita baru saja berinteraksi dengan Allah SWT Kemudian yang keduanya Kita juga dalam hidup kita Berinteraksi dengan manusia Memanglah Kalau tak nak berinteraksi dengan manusia Jangan lakukan Kemudian yang tiganya Kita juga terpaksa berinteraksi Dengan satu makhluk yang kita tak nampak Namanya syaitan Tak dapat lari Tak nampak kita makhluk tu tetapi melalui ilmu yang kita telah pelajari kita tahu ya bahawa ada makhluk selain syaitan yang sentiasa berinteraksi dengan kita dan akhir sekali kita juga berinteraksi dengan hawa nafsu kita sendiri jadi tetular dalam perhimpunan akidah muslimin muslimat kalau kita nak berjaya dalam hidup kita ni keempat-empat perkara tadi Iaitu satu dengan Allah SWT Tiga lagi dengan makhluk Kena kita uruskan dengan baik InsyaAllah Kalau kita dapat uruskan dengan baik InsyaAllah kita akan jadi orang yang berjaya Kada apalahal mu'minun Sesungguhnya berjaya lah orang-orang yang beriman Nak menentukan iman kita eh? Kuat, berjaya atau tidak Bergantung kepada corak interaksi kita Dengan tiga, empat perkara tadi Jadi kata ulama Hubungan kita dengan Allah ni dinamakan Al-Muraqabah Al-Muraqabah ha, Muraqabah ni kalau kita nak terjemahkan ke dalam bahasa kita Ialah Salim berdampingan Salim setuju untuk setuju ha, itu dia. Bukan salim setuju untuk tidak setuju ha, Itu dalam politik Ini dengan Allah SWT Bersetuju untuk bersetuju Jangan ubah bersetuju untuk tidak bersetuju. Itu politik punya kan? Kita dengan Allah bersetuju untuk bersetuju. Maknanya tu tuan-tuan dan puan dalam hubungan dengan Allah ni kalau kita gunakan bahasa Cina kita kena ngam dengan Allah Taala. Maksud saya di sini ialah apa saja yang Allah suruh buat. Apa saja yang Allah larang tinggal. Ha, ini yang dia maksudkan eh? dengan kita mesti bersetuju dengan apa sahaja perintah Allah SWT. Tak ada pilihan. Tak ada pilihan. Nah, apa sahaja. Dalam kehidupan kita ni. Termasuklah dalam cerita yang terakhir ni kan. Yang berhangat ni kan. Mengenai dengan hudud ni. Mengenai dengan hudud kan. Orang yang akan berjaya dalam hidupnya. Dia sentiasa mengingat benda tu. Allah kata buat benda ni. Kamu akan selamat. Kalau kita murah kabah dengan dia. InsyaAllah selamat. Tetapi kalau kita degil nak lari dengan dia takkan selamat sampai bila-bila pun sebab Allah dah berjanji kan inna allaha la yakhliqul mi'ad Allah tidak mungkin janji Allah tidak engkar pada janji dia Pak Zawabat itu bentuk hubungan yang pertama Interaksi yang pertama Jadi kalau kita nak huraikan lagi interaksi yang pertama Dengan Allah SWT ni panjang lah cerita no? dia ada dalam bentuk ya, yang dinamakan khususia iaitu ibadat yang kita lakukanlah solat puasa semua tu ya, berkaitan dengan hubungan kita dengan Allah Subhanahu taala dan ada juga yang berbentuk amah amah ni kalau kita lakukan lillahi taala macam juga kita ya, dengan Allah Subhanahu taala bentuk yang bukan khusus ibadat-ibadat yang bukan khusus umpamanya kita buat baik dengan orang, kita bersedekah dengan orang. ...itu tak tahu contoh-contoh ibadat yang berbentuk ammah. Okey tak apalah tu cakap ringkas kemudian kita pergi kedua pula. Nanti sampai waktu Asman ...nanti nanti tak habis empat empat benda ni. Lepas lagi tangguh pula eh, guru mati nanti langsung tak ada. Tak dapat kita ilmu. Kemudian kedua ni dengan manusia. Kalau dengan Allah SWT tadi kita sebut sebagai muraqabah. Dengan manusia pula kita sebut sebagai munasaha. M juga kata, memang kita tahu, muraqabah munasaha. Munasaha ni maknanya nasihat menasihati. Ingat mengingati. Ha. Kalau kita nak berjaya hubungan dengan manusia atau perempuan eh, kena ada usaha macam ni. Ingat mengingati, nasihat menasihati. Kalau kita tak ada masalahnya, proses itu berlaku dalam hidup kita, atau usaha kita bergaul dengan manusia. Orang nak peringat pun kita marah Orang tegur pun kita marah Tak boleh Kita hidup ni Perlu ingat-ingat Atas sebab kata ulama Kita jangan tak dengar tazkirah Lebih daripada 3 hari Jadi lalai kita orang empat Itu sebab tuan-tuan orang empat Allah SWT mendatangkan rasul Tiap-tiap satu peringkat manusia Tiap-tiap satu kumpulan manusia kerana kasihnya Allah SWT. Dah lama manusia tu tak dapat Nabi, dia hantar Nabi. Habis. Dah lama manusia tu ni, tak dapat Nabi, dia hantar Nabi. Habis. Sampailah Nabi tak akhir sekali. Dari Muhammad SAW. Dia tak hantar lagi Nabi. Tapi ada pewarisnya para ulama. Kita juga kena ikut nasihat, panduan, peringatan yang diberikan oleh para ulama. Jadi sebab itu tuan-tuan dalam kehidupan kita ni kalau boleh misalnya biarlah orang banyak tegur kita. Biarlah orang banyak nasihat kita. Tazkirah tu merupakan nasihat tu. Ingatan nasihat. Kalau dimarah pula orang tegur di atas kebenaran, apa yang jadi sesar? Bila orang tegur misalnya orang kritik, ah tangkap. Ah payah orang tuan, -tuan, tuan, tuan eh. Takkan aman. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan -tuan, tuan para jemaah sekalian Muslim muslimat eh. Kita tengok bagaimana pemerintah Sayyidina Umar Al-Khattab. Beraninya rakyat, orang bawah dia menegur dia sendiri. Tengok waktu bila saja eh, mereka ni diangkat. Khalifah Abu Bakar pun begitu. Khalifah Abu Bakar Siddiq Radhanahu. Khalifah Umar Al-Khattab Radhanahu pun begitu juga. Dia beritahu kepada rakyat. Khalifah Abu Bakar misalnya kan. Dia kata aku ni bukanlah dia terbaik antara kamu. Aku bukan yang terbaik antara kamu. Kalau kamu nampak aku silap, dia bagi tahu kepada rakyat kan. Kamu tegurlah. Kalau sekiranya betul aku buat, bantulah. Kalau sekiranya tak betul aku buat, tegurlah. Ha, tu kalipah Abu Bakar. Datang pula Khalifah Umar macam tu juga. Dia lagi dahsyat tu nampak ni. Eh? Dia letakkan pedang, tunjuk pedang kepada eh, rakyat pada hari pertabalan dia. Hari waktu dia lantik kan. Dia kata, wahai rakyat ku. Lebih kurang macam tu lah. Eh. Ni nampak pedang ni. Kalau aku menjelewik, kau betulkan aku dengan pedang ni. Ha, apa Mana ada pemimpin dalam dunia ni. Daripada dulu sampai sekarang. Eh, yang sanggup begitu. Ha, ah, jadi yang kedua ni sebagaimana yang saya sebut tadi ialah munasahah. Orang, orang yang berjaya ialah orang, -orang yang selalu mahu mendengar nasihat, mahu mendengar tazkirah, mahu mendengar peringatan. Suka dia ditegur, suka dia dibetulkan. Kalau tidak kita tak tahu tu tuan, tuan Kita ingat kita hebat, kita ingat kita baik sebab orang tak pernah tegur kita kan. Ha, Ini dinamakan munasahah. Yang ketiga pula, bila habis sampai keempat saya turun eh. Ustaz datang tak datang saya turun eh. insya <tid> eh? Yang ketiga pula interaksi kita dengan syaitan. Laknatullah. Allah SWT menyesatkan banyak dalam ayat Al-Quran. Inilah musuh utama kita. Inna syaitan adu mubin. Sesungguhnya syaitan itu musuh kamu yang sangat nyata. Jadi dalam interaksi kita dengan syaitan ya tuan-tuan puan Ulama kata kita mesti pakai satu strategi yang dinamakan muharabah. Berperang habis-habisan. Ha, Berperang habis-habisan. Jangan kasi chance orang mula kata sekarang kan. Kena berperang habis-habisan. Kerana ini musuh utama kita tuan-tuan puan. Sebab syaitan dan Allah tuan-tuan puan. Kalau kita tengok dalam Quran kan. Dia dapat lesson Rasulullah eh daripada Allah Subhanahu Ta'ala. Ini semua ujian pada kita. Sewaktu dia eh, dikeluarkan daripada surga bersama-sama dengan Nabi Adam AS Adam, kan. Dia kata tak apalah kau keluarkan aku. Tetapi izinkanlah aku ya. Eh, untuk buat satu kepada eh, anak cucu Adam ni. Ha, cucu Adam. Kalau kita tak apalah. Tapi kamu tak akan berjaya. Kamu tak akan berjaya pengaruh mereka. Sebab ada di kalangan mereka tu orang-orang yang muklasin Orang yang ikhlas saya itu tak berjaya Lain daripada orang yang begitu, memang dia dapat itu. Jadi dalam Quran dia ceritakan eh, tentang ayat di mana eh, syaitan telah mengaku dia akan kacau kita daripada segala sudut. Daripada segala sudut. Tentang dalam perempuan para sekalian muslim muslim ayat. dan Muharabah. Berperang habis-habis Sebab sepanjang masa tuan-tuan perempuan eh, Setan ganggu kita. Kita ambil contoh dalam hati kita sendiri kan. Dalam hati kita sendiri. Hati kita dalam tuan ni. Dikawal oleh dua makhluk. Satu oleh syaitan. Satu oleh malaikat. Kalau ada perkara yang buruk. Ada pada setan. tu. Kalau ada perkara yang baik. Ilham daripada malaikat tu. Katalah kita nak buat satu kan. Kata dia Hamzah umumkan. Tuan-tuan dan perempuan, malam ni kita nak mengungut, nak, nak, nak dana untuk bantu pondok ustaz. Kita bentar jadah di belakang. Itu. Ha, masa itulah kita perlu buat pilihan. Setan akan main situ. Nak bagi ke tidak? Nak bagi ke tidak? Ha, apa, Kalau aku bagi, minggu lepas ustaz ni datang juga Dah bagi dah. Tak payahlah bagi. Nampak tu? Kerja baik, yang kita nak buat tu, dia pengaruh sampai jangan sedangkan benda tu ada, dia ada dalam poket kita kan sampai warahmatullahi wabarakatuh okay. jadi tuan-tuan dan puan-puan ini muharabah kita mesti faham besar dengan syaitan memang banyak sanggup dia ganggu kadang-kadang dia ganggu kita dalam bentuk hati kita sendiri macam tadi lah ataupun dalam bentuk sifat-sifat mazmumah seperti riak seperti sum'ah. Apa, -apa, apa, -apa. Ria sum'ah. Dan macam-macam lagi sifat-sifat mazmumah yang ada dalam hati ni. Itu sebenarnya adalah daripada pengaruh setan. Jadi oleh sebab itulah Kita perlu lawan dia. Adalah ilmu untuk lawan dia. Ha. Ilmu tersawak lah tu. pelawar bagi hati. Ya, tu. Tukarkan perkara-perkara setan tadi. Kepada perkara-perkara yang mahmudah. Daripada riak kepada rendah diri, kepada kanaah, kepada reda dan lain-lain sifat, kepada syukur dan sebagainya. Jadi malah itu alat yang boleh digunakan untuk melawan pengaruh setan. Dan akhir sekali tuan-tuan satu lagi bentuk interaksi ialah interaksi dengan nafsu kita sendiri. Dengan nafsu kita sendiri. Untuk berinteraksi dengan nafsu yang terlalu kata ulama, dia gunakan istilah mukhalafah. Bukan bukan mukhalafah tuhulil hawadis, itu itu, itu <coughs> Ini mukhalafah ni mesti kita berselisih. Mesti kita berselisih. Nafsu ni, dia membawa banyak membawa kepada kepada keburukan. Kita tengok ya, apa kata Imam Azali dalam kitab Ahyalumudia dia. Mengelik dengan peringkat nafsu kita ni. Dia bagi nafsu kita ni Kepada tiga peringkat Kepada tiga peringkat Atau tiga jenis Yang pertama nafsu amarah ha, Nafsu amarah Dari situ agak ada wujud kata amarah tak Nafsu ni Macam nafsu binatang Haa, kita dapat Maknanya sifat-sifat buruk kita tu marah, prasangka buruk, cepat hot tempered. atau ah, itu semua sifat-sifat amarah tu. Kata Imam Zali, ini ah, satu sifat ni eh, yang ada dalam diri kita. Kemudian kedua ni naik sikit. Disebut sebut lawamah. Lebih kurang macam lagi kan? Kita dah faham ni, kita dah selalu baca, kita tersahut Imam Zali. Dan yang ketiganya, mutmainnah tapi ada ulama bagi lebih banyak lagi. Nanti kalau kita hurai lebih banyak lagi pening kepala kita pula. Cukuplah pembagian Imam azali tadi tiga peringkat aja. Yang kita nak pakai yang ni tadi, mutmainnah. Ha. Itu agaknya Ustaz Sarilong eh, gunakan pondok dia di Kedah tu. Mut, pondok mutmainnah tu. <laughs> supaya anak murid jadi tenang, supaya anak murid jadi baik, mutmainnah.

Kadang-kadang sebab kecil je. Kalau aku pergi nanti basah hujan. Padahal kereta ada. Ada Datuk Lopan. Ada Datuk Lopan. Ada Datuk Lopan. Ada Maknanya dalam interaksi ni kita kena gunakan tiga, tiga empat, empat perkara tadi untuk kejayaan dalam hidup kita. Ah, InsyaAllah. Habis Datuk Lopan. Eh? Berikutnya Datuk Lopan saya nak kongsi maklumat. Petang tadi saya bagi tazkirah ni mengelipi dengan solat gerhana. Saya terima WhatsApp. Mudah-mudahan WhatsApp ni betul atau lah ya. Eh? Pada 4 bulan April nanti, setelah 4 hari dilaksanakan GST, berlaku gerhana matahari. Eh, gerhana bulan malam. Waktu ni lah 4 bulan April nanti. Eh? Tapi gerhana itu telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu bukan kerajaan GST tu. Betul tak? Eh? Jadi pekeliling daripada Jabatan Mufti Kedah. Datuk Dr. Badruddin. Dia menyeru kepada ataupun mengeluarkan eh, perkeliling untuk semua surau-surau dan majik-majik di seluruh di Kedah untuk mengadakan solat gerhana bulan pada malam tu. Hari empat bulan Malam lima bulan. Solat gerhana bulan solat gerhana antara dua bulan ni kita pun dah pernah buat ni berapa kali. Yang terbaru baru ni Ustaz Samuri jadi imam kan. Dia ada dua jenis, jenis yang paling simple macam kita solat biasa tu. Tapi susahlah kita pakainya tu. Kita pakai yang ikut macam mana kaedah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan. Jadi saya nak menyebut tuan-tuan puan eh. Mudah-mudahan pada empat bulan ni kita buatlah solat di masjid kita ni. Kalau ada ustaz yang mengajar selagi kan kita minta dia tolong. Kan, eh? Solat limau kan ni, Solat kami Dan juga ikut macam macam kita Baca khutbah Baca khutbah ringkas Memanglah kita dah dengar selalu dah Khutbah mengenai dengan eh, solat gerhana ni Tetapi nak ikut sunnah Kerana hukum mengerjakan solat gerhana ni Sunat mu'akad Yang sangat-sangat dituntut Kita yang lah, lain tu mahu kita buat kan Puasa hari asurah dah Puasa pun ni uh, eh, Sembilan Zulihijah je bila sampai kerana kita tak tahu. Boleh jadi kerana kita tak pernah didedahkan. Mengenai dengan besarnya eh, uh, pahala atau pajalat mengerjakan solat kerana ni. Pada bulan nanti kerana bulan. Ah, ada bulan. Dan kita pukul sembilan dekat pukul sepuluh baru selesai. Kerana ni. Kalau kita ikut sejarah zaman sahabat dulu, dia solat gerhana ni, walaupun uh, dua rekaat tu, eh, tetapi dia baca ayat panjang semua. Ah, ha, dia sampai ke dia baca ayat sampai, sampai uh, daripada gerhana tu jadi sampai dia full sampai pulih balik. Ha, ah, baru selesai. Tak lalu kita buat macam tu dah apa. Maknanya malam tu dia cerita kalau dalam pukul tujuh lebih lah gerhana tu berlaku kan. Sampai dekat pukul 9.30. <tuh> <tuh> yeah. Ah, ha, apa jadi kita minta Ustaz eh, InsyaAllah Dia boleh didirikan secara jemaah Ataupun secara persendirian Secara solo Kalau kita ada di rumah kan tak datang surah Buat sendiri ha, Mudah-mudahan insyaAllah Benda-benda eh, yang seperti ini Yang jarang kita buat Sedangkan dia merupakan sunnah Rasulullah Kita amalkan balik Kena hidupkan balik Kena hidupkan balik eh. Kemudian seterusnya yang kedua Pun saya tazkirah di surah kita petang tadi Mengenai kan solat jenazah raib Solat jenazah raib Kita bila dengar kematian Walaupun kematian tu orang yang ada hubungan dengan kita kan Tapi kita tak dapat nak balik Akhirnya kita kata Tak apalah baca patihah je Inna lillah wa inna ilaihi raji'un Al-Fatihah Baca lah patihah sekali yang elok tu tuan-tuan puan eh? kita solat. Solat jenazah tu secara raib. Secara raib tu tuan, tuan Ini boleh dilakukan secara berjemaah ataupun secara solo. Seorang. Tak ada beza dengan yang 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 hadir jenazah depan tu. Cuma tukar niat kepada solat jenazah tu raib. Ini adalah hati tentang nama arwah tu. Ha. Nah. Tu tuan-tuan eh? puan. Kadang-kadang kita banyakkan sahabat-sahabat kita nun jauh tu. Nu. Kawan lama kita dulu, satu sekolah Tiba-tiba kita dapat berita Dia perli dan meninggal dunia Kita tahu kan Ini pun juga merupakan sunnah Rasulullah tu, kan? Sebab kita lihat Rasulullah pun dah lakukan solat raib ni Hadiah Tuan Ialah mengenai dengan dia Solat raib kepada na, Arwah Raja Najasyi Jauh tu Dia di Madinah Raja Najasyi di Ethiopia Hafsah jadi dia solat wajib. Kemudian satu lagi hadis, ahli pun dalam buku ni pun ada. Dia mensolat dengan isa laki lelaki yang menjadi pencuci masjid. Masjid dia, masjid Madinah lah tu, masjid Dabiawi. Waktu solat, dia tanya kepada sahabat, mana lelaki laki, -laki ni? Tak disebut nama-nama lelaki-lelaki tu dalam uh, buku ni eh. Abang Nak <tuk> cari banyak orang yang ada buku ni. Kita pun dah baca orang Zara Jadi sahabat kita dah meninggal. Ya Rasulullah. Kenapa tak bagi tahu aku? Dia marah sahabat-sahabat tak bagi tahu. Kepada dia tentang meninggalnya lelaki-lelaki tu. Tapi ada satu versi yang pernah saya jumpa. Cerita perempuan. Tak kisahlah tu. Yang pentingnya ialah. Penyuci masjid. Pembersih masjid mulia je tuan dan puan eh? kerja siak ni eh, ataupun orang yang bersih masjid sampai begitulah yang Rasulullah eh? akhirnya dia sendiri nak solatkan mengapa tak bagi tahu ya eh, kawan dia dah meninggal dunia akhirnya diceritakanlah hadis ni dia pergi ke kubur solat di atas kubur eh? orang lelaki yang dah meninggal tadi tak cerita pula kubur mana dibakitkan mana ke Allah Allah jadi pengajaran yang kita boleh ambil daripada hadis tu ya? Eh, pertama tu adalah satu sentuh Sunnah Rasulullah semayang lain. Saya nak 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 kait kata orang tentang jahilnya orang kita. Dalam Facebook ada gambar uh, tuan guru Haji Adi Awang solat jenazah kepada Datuk Padil Nur di Kedah dulu. Uh, dia dan beberapa orang dalam, dalam, dalam Facebook. Dia dan beberapa orang semayang atas kubur atau pada sebab dia tak pergi tak dapat melawat situ. Ada mangkuk ayung. Ha, mangkuk ayung ni mana sama orang jahil. Dia komen dia bawah tu. Dia kata ini ajaran apa ni? Syiah ke? Semaya atas kubur ha, baru. Panjang ni komen bawah tu. Anilah dia ikut syiah. Semaya atas kubur Ha, maknanya, jahil. Jadi maknanya ramai lagi umat kita ni, jemlisah ni yang jahil macam tu. Ha, nampak tak nampak? tu. Lama dah saya jumpa eh, gambar dalam Facebook. Dia, dia nak menghina tak guru tu sebenarnya. Dia kata tak guru tu jahil. Kenapa pula eh, pengikut-pengikut dia semayang atas kubur tu. Ha, memang dia nampak kubur eh? Nampak Pada dia maknanya, pada dia langsung tak pernah terfikir dia tentang sunnah ni. Tuan-tuan dan perempuan, kata setengah ulama berdasarkan hadis juga ni. Dia kata kita boleh solat raib ni dalam tempoh satu bulan. Nampak sahabat? Mungkin ada ulama-ulama lain, ni khilaf ulama kan? Ha. Kata dalam tempoh satu bulan. Kita boleh solat raib. Ha. Jadi, ya? Jadi mana sunnah lah eh? perkara tu. Jadi kalau kita dapat tim salah-salah kita, kita tak dapat nak balik. Ya? Kerana Halang halangan-halangan tentu Eloklah kita Solat secara raib Saja aku solat Raib untuk jenazah ya. Ahmad bin Abu misalnya ya. Empat takbir Salat raib empat takbir Kerana Allah Ta'ala Allahu Akbar Baca batihah Allahu Akbar Baca salawat dan Nabi yang paling simple sekali Allah masalah Muhammad Mu'ala Muhammad Kau nak panjang sikit Baca salawat, salawat Nabi Iaitu salawat Ibrahimiyah tu Kamu salat ta'ala Ibrahim Mu'ala Ibrahim Sampai habis Allahu Akbar lagi Allah ma'afilahu Warhamu Wa'afi Wa'afaluhu Wa'akrim nuzulahu Macam salat-salat biasa Tapi orang tak ada tak. sama ada di rumah ataupun surau mana-mana sajalah. Kalau ada kawan-kawan kita ada tiga orang, buat cara tiga orang. Buat sahabat. Memang pelik kadang-kadang orang tengok benda ni kan. Tetapi ini sebenarnya sunnah yang telah lama kita tinggalkan. Yang telah lama kita tinggalkan. Sebab kita tengok kan, kebanyakannya itu lah. Bila dia umumkan misalnya, kematian. Kita betul lah. Kita hadiahkan patiha. Macam mana lah patiha? Kadang-kadang orang yang berarwah tu, memang betul-betul kaitan dengan dia sendiri. Selara marah dia, orang rapat kera kaum kerabat dia. Tak ada apa-apa. Ha, inilah tanah penting yang kita ilmu. Yang kita perlu tahu Kalau tidak jadi macam saya kata mangkuk ayam Saya sebab mangkuk ayam ni Pinjam daripada kata-kata sesengah ustaz juga Orang yang tak orang belajar tu Niat dia lain kan macam tadi lah Dia tengok gambar apa, Tuan Guru dia Adi Awang semayak Bersama-sama dengan Berapa orang eh. Rakan-rakan di atas kubur Terus dia cap kawan tu syiah Dia pun sendiri tak tahu Tak faham apa eh. Maka syiah tu dia tahu Atau langsung bersikit Tuan Rampan yang dapat saya kongsi eh? Maklumat dengan Tuan Rampan Masih lagi Ustaz belum sampai dia eh? Kita baca satu hadis Tuan tuan eh? Hadis ni berkaitan dengan yakin dan tawakal Dalam kitab ni Ni syarah riyadus Salihin Tuan Rampan eh. Kita di surau kita ni tiap-tiap pasal asal imam yang jadi imam kita minta supaya dia membaca apa ni buku ni. Dia lebih hadis ni pertama sekali ada makna dia. Kemudian yang keduanya ada pengajaran di bawah tu. Dia nambahkan ilmu cara mutar hadis. Ha terlebihnya. Ini daripada hadis Riyadus Salihin. Yang dikarang oleh Imam An-Nawawi kan. Hadis ni dikumpulkan tetapi dikomen oleh seorang ulama bernama Dr. Mustafa Dib ya. <coughs> Dr. Mustafa Dib Burau. Dia ada yang mulas ni. Jadi kita tengok ya, satu hadis malam ni. Dari Umul Mukminin, Ummu Salamah, Hindun binti Abu Umayyah. Jadi bila disebut dalam hadis ni Umul Mukminin, maknanya isteri Rasulullah tu. Nah, Kalau bukan isteri Rasulullah, tak layak untuk gelaran ini. Nah, dari umur mukminin Ummu Salamah Hindun dapat tu nama penuh dia binti Abu Umayyah Huzaifah Al-Makzumiyah Jadi daripada eh, suku kaum suku Arab yang bernama suku Makzum radhiyallahu anha bawa apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumahnya maka baginda berdoa okey insyaallah mudah-mudahan kita dapat doa ni بسم الله توكلت على الله الله ما إني أعوذ بك أن أضل أو أضل الله ما إني كتير سنة تنسى أعوذ بك أن أضل أو أضل سمع أعوذ بك أن أضل أو أضل أضل أو أضل, أضلّ, أو أضلّ, أو أضلّ. أو أزلة أو أزلة أو أزلة أو أزلة لكن لا بسم الله توكلت على الله الله ما إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلمة أو أظلمة أو أجهلة أو يُجِهَلَ علي حديث صحيح رواه ابو داود والترمذي وغيرهما باسناد صحيحين قال الترمذي حديث حسن صحيح وهذا لفظ ابي داود تنجات تنفان جدي وله 7000 سنة تنفان Dia cerita Nabi bila nak keluar dia tinggal rumah dia, dia berdoa ni. Kita serah pada Allah tuan Tapi kunci dia Rumah tu ikhtiar kena ada. Jangan baca doa ni kan. bubu baca doa ni sampai 10 kali. Tapi rumah terbuka gitu ya, tak boleh. <tuh>, Jadi dia ajar, kata bila Rasulullah SAW alaihi wasallam keluar daripada rumah tinggal ke rumah dia baca doa ni. Dengan menyebut nama Allah, ada makna kan. Aku bertawakal kepada Allah. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon perlindungan kepadamu dari tersesat atau disesatkan. Atau ha, dia eh? an atau adalla. Tergelincir dan digelincirkan. Atau azilla atau azalla. Atau mana dia? Mengenai atau dianai. Mengenai atau dianiayai. Ha, ayat semua. Au azlima au atau uzlama Ataupun kalau kita nak temah bahasa kita ni Dizalimi uh, Menzalimi atau Dizalimi Kata zalim Itu yang kita kena berdoa tau Sebab kadang-kadang kita keluar ni Kadang-kadang kita menzalim orang Contoh menzalim orang Udah ha, mudah sikit kan Kita buat kereta kan Elok dah kereta elok dah Tiba-tiba potong kiri. Atau ha, macam ni orang Alah kecil je ustaz Menzalim orang tau kan apa salah dia Ikutlah Q. Kadang-kadang kan -kadang -kadang kita seorang ni kan eh? dah jam. Berpuluh-puluh kata jam tu. Tak apa tak? Ini jenis mazalim orang lain. Jadi kita minta kepada Allah Ta'ala kan eh. Iaitu. Au azlima au uzlama. Iaitu menaiki orang. Atau dia Atau orang lain buat dajjah pada kita. Orang pihak kita dajjah. <laughs> Mana orang lain mengenakan kita? Banyak tahun lepas sekali Samson jalan raya banyak. Eh? Banyak Samson jalan raya. raya. Tuan -tuan. Ha, Jangan kita tunjuk orang ni sangat. Tak lalu kita melawan tahun lepas. Eh? Kemudian seterusnya tahun lepas. Au ajhala, au yu jahala. Au ajhala, au yu jahala. Alaya. Ya. Atau menjadi bodoh, ataupun dibodohi orang lain. Ini ah, banyak kata ni. Eh, banyak Besok ni kita dibodoh orang lain. Eh? <laughs> Allahu Akbar. Kita dah eh? tahu Sebab, sebab kita memilih untuk jadi bodoh. Jadi ni doa kita. Eh? Ni doa ni. Dia ucap oleh Rasulullah tiap kali dia keluar rumah. Kita, uh, saya ada simpan doa ni. Nampak? Dia buat dalam bentuk uh, kecil kan. Kemudian dia jual. Saya beli letak kat pintu rumah. <laughs> Tapi pendek je. Ya. Yeah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Allah inni a'udzu an adilla au adalla. Itu je. Yeah. Ini lagi lengkap sampai. Ya. Yeah. Ini hadis daripada Abu Daud. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dalam kitab Doa-doa bab berlindung kepada Allah dari berbuat bodoh dan diperlakukan secara bodoh. Agaknya sebab kita orang kita tak rajin macam doa ni. Itu sebab selalu kita diperbodohkan. Selalu dipuduhkan oleh orang-orang sekejap kan? Dan juga daripada Abu Daud Dalam kitab Adab Bab doa ketiga keluar rumah Hadis 5094 Yang daripada uh, Temizi tadi Hadis 2423 Banyak hadis tahu kan okay. Sabki tolong Tak kena kita bagi kat kawan-kawan kita tu. Ambil gambar masuk dalam WhatsApp ke Facebook ke. Dia rajin dengan sampai ni. Ambil gambar daripada hadis. Tak ada. Untuk kawan kita kongsi kan. Bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu Allah. Allahumma inni a'udzu bika an adilla au adalla au azilla au azalla au azlima au uzlama au ajhala au yujhala alayya. doa kita tengok pengajaran hadis ya. Yang pertama dianjurkan untuk membaca doa ini ketika hendak keluar dari rumah. Ini ada doa tadi. Demi mengikut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunnah Nabi ni. Sunnah Nabi ni kalau kita buat je dapat pahala dah. Rumah selamat, pahala dapat, apa nak lagi tuan-tuan? Demi mengikuti Nabi SAW agar memperoleh kebaikan dan mengingatkan diri sendiri supaya terhindar dari kesalahan, terhindar dari kesalahan, terhindar dari kezaliman dan terhindar dari kebodohan. Oh, itu adalah powerful doa ni, Banyak boleh, boleh dapat. Yang kedua, memohon perlindungan kepada Allah SWT agar dijaga dari penyimpangan dan keluar dari jalan kebenaran. Itu penting. Agar dia jaga dari penyimpangan Dan keluar daripada jalan kebenaran Kadang-kadang nah, kita sesat dan sebagainya Ada nah, doa dan sebagainya eh. Kemudian satu lagi Sikit lagi eh? Sebelum <coughs> Isya masuk Dari Anas pula Anas ni khadam Rasulullah, Rasulullah SAW eh? Anas ni jadi nah, Anas radhiyallahu katanya sallallahu alaihi wasallam man qala yani iza kharaja min baitihi Bismillah tawakkatu ala Allah wa la hawla wa illa yuqalu lahu hudita yuqalu lahu hudita wa kufita wa wukita wa tanat uh, wa tanat ja'anahu syaitan nah, ini lain pula tuan-tuan doa lain pula banyak doa yang boleh kita tambahkan ya eh. Rawat Abu Dawud, watamizi, wa Tamizi, wa Nasai, wa Gairuhum. Wa Qala Tamizi, hadisun hasanun. Zada Abu Dawud, payakulu yakni syaitan, li syaitani akhar. Kai palaka birajulin, kada hudia, wa kupia, wa wukia. Bara siapa yang ketika keluar dari rumahnya, mengucapkan dengan menyebut nama Allah. Ada tadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku, ya, nama Allah, aku bertawakal kepada Allah dan tiada daya dan supaya melainkan dengan pertolongan Allah. Maka kepada orang itu dikatakan, engkau diberi petunjuk, dicukupi keperluanmu dan dijaga. Dan setan-setan syarat pun menyikir dari orang-orang tersebut. Ini doa yang kedua. Pilih dalam satu tidak. Tapi sebagaimana saya sebut tadi, ikhtiar kena ada. Yang anda baca tu pintu terbuka dan sebagainya. Kalau pintu dah kunci Doa pun dah baca dah Masuk juga orang rumah kan Reda Ada hikmah Check balik ha, Check balik kan Tak kisah check balik Oh betul Ini patut sampai dah zakat ni Tapi tak bayar zakat ha, betul. Kena check balik tu ya? Sebab ada saja Yang Allah tu Dalam bentuk ujian Dalam bentuk amaran Dalam bentuk macam-macam ni -macam, kan Kalau musibah berlaku boleh kita Jangan pula kita kata dah baca dah doa ni. Tetapi kena juga. Jangan berkata tu tuan-tuan. Ya? Sebab setiap Allah ni jadikan pada kita tu, pada kita buruk pada Allah baik. Betul tak? Kena yakin benda tu. Ha. Kita rasa buruk tapi Allah baik. Rupa-rupanya selepas musibah tu ada lagi nak digantinya. Ada lagi nak digantinya. Lebih baik daripada itu. Ini ilmu Allah kita tak nampak. Ah, okay. Mutar hadis eh. <coughs> saya rasa habis hadis saya berhenti lah. <coughs> Yang pertama keutamaan tawakal kepada Allah dan berlindung kepadanya dengan perkataan atau perbuatan. Dan bahawa demikian itu merupakan penting bagi seorang mukmin dari setiap keburukan. Yang kedua, dianjurkan membaca doa ini ketika hendak keluar dari rumah agar mendapatkan kebaikan. Atau yeah. ha, sebaik sikit tuan-tuan eh. Jadi mudah-mudahan kuliah saya yang tak dirancang ni dapat manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan yang pertama tadi saya ceritakan mengenai dengan uh, interaksi kita dengan uh, Allah, dengan manusia, dengan nafsu, dengan syaitan. Yang kedua, saya cerita sikit mengenai dengan solat gerhana dan solat uh, Rai ghaib. Solat jenazah rai Yang tiga hadis berkaitan dengan doa sebel, uh, sebelum keluar rumah ataupun nak tinggal rumah. Jadi mudah-mudahan eh, uh, kuliah yang tak seperti ini tak dirancang akan dapat manfaat kepada saya sendiri dan juga tuan-tuan dan puan-puan. Wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. al Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawassabil haqqi wa tawassabil sabr. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum wabarakatuh. Alhamdulillah. Allah mengizinkan kita untuk bertemu pada malam ni walaupun daripada jadual kuliah Maghrib dia jadi kuliah Isyak. Malam ni insya-Allah kita akan tengok satu tajuk yang berkait rapat dengan diri kita sendiri bagaimana Allah yang maha berkuasa menjadikan kita manusia ni dengan cara yang begitu menakjubkan sekali dan insya-Allah kita akan tengok bukti-bukti kebesaran Allah ni berdasarkan kepada ayat-ayat Al-Quranul Karim yang disokong dengan fakta-fakta yang dikaji oleh mereka yang pakar dan ahli Ha, dalam bidan. <coughs> Yang pertama sekali Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran Bismillahirrahmanirrahim Allahul ladzi ja'ala lakumul arda qarara was samaa'a binaa'a wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum minat tayyibat zalikal lahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin surah ra'fir ayat yang ke-64 Allah menjadikan bumi sebagai tempat berlindung untuk kamu dan langit sebagai bumbung yang kukuh binaannya dan dia membentuk kamu lalu memperelokkan rupa kamu serta dikurniakan kepada kamu rezeki daripada benda-benda yang baik lagi halal maka nyatalah kelebihan dan kemurahan Allah Tuhan sekalian alam kita manusia ni hidup di atas muka bumi Allah sebagai hamba Allah yang menumpang. Muka bumi ni bukan hak kita. Walaupun tanah tu gerang dia nama kita. Kita hanyalah hamba Allah yang menumpang. Tumpang duduk. Tumpang buat rumah. Tumpang berjalan. Tumpang cari rezeki dan tak cukup kita dijadikan muka bumi sebagai tempat untuk tinggal menumpang Allah Taala buat bumbung pula. Bumbung ni langit. Kukuh binaannya walaupun dia tak ada tiang. Dan dia memperelokkan rupa kita. Bukan setakat memperelokkan rupa kita, dikurniakan kepada kita rezeki daripada benda-benda yang baik lagi halal. Dan semua ni sebenarnya dia memberikan satu dalil yang nyata tentang kelebihan dan kemurahan Allah Tuhan sekalian alam. Jadi bagaimana sempurnanya kejadian manusia, inilah yang saya nak ajak kita semua uh, renung dalam uh, mungkin dalam sekitar setengah jam pada malam ni uh, bagaimana ajaibnya Allah Taala jadikan kita sebagai makhluk yang diberikan tanggungjawab sebagai khalifah di atas muka bumi. Dan tubuh kita manusia ni mesin yang paling komplek dalam dunia. Macam mana hebat canggih uniknya apa-apa sahaja mesin yang ada di atas muka bumi ni Tubuh manusia adalah mesin yang paling komplek Kita boleh tengok Boleh mendengar Boleh bernafas Boleh berjalan Boleh berlari Boleh rasa gembira, boleh rasa sedih Sesuatu yang mesin lain tak dapat nak buat Mungkin orang boleh buat robot, boleh berjalan Robot boleh berlari Tapi dia tak boleh melihat kalau lah dia boleh buat mata robot ni boleh jalan dia tak jatuh parit tapi dia tak ada perasaan dia tak ada rasa gembira tak ada rasa sedih tulang kita daging kita otot-otot Salur darah organ-organ Allah Taala reka dengan cara yang begitu menakjubkan sekali okay. sehingga macam kita ambil contoh. Jantung kita. Jantung kita ni, dia sebagai mesin yang paling setia. Degup, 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 degup. Berdegup dalam tempoh di antara 65 hingga 70 kali seminit. Fungsi dia, pang darah. Daripada semenjak dalam kandungan ibu, sehinggalah ke akhir hayat seseorang jantung ni dia sentiasa berdenyuk, tak pernah berhenti dan Allah Ta'ala jadikan jantung ni sebagai satu organ yang kita tak perlu kawal kita tidur pun dia berdenyuk kita semayan dia berdegup, kita makan kita tengah mandi, kita tengah berehat, kita tengah belajar, kita tengah bekerja, jantung kita bekerja tanpa henti Bayangkan kalau sekiranya Allah Ta'ala jadikan jantung kita ni, jenis organ yang kita kena kawal baru dia berdenyut. Kita dalam surah hari ni, berapa orang yang dah ingat ke jantung dia hari ni? Tak ada seorang. Kalau Allah Ta'ala jadikan jantung kita ni, kita kena ingat dulu baru dia berdenyut, maka jawabnya dalam surah hari ni hari ni, mungkin tinggal saya seorang je. Orang lain, jantung 3 minit dia tak berdenyut, innalillah tapi Alhamdulillah kerana Allah Ta'ala jadikan jantung kita, dia tak perlu dikawal. Satu organ yang sangat unik, cuba kita duduk, kita ambil pensel. Dalam seminit, tujuh puluh kali jantung kita berdenyut. Okay. Dalam sejam, ada enam puluh minit. Tujuh puluh kali, kali dengan enam puluh minit. Keluar berapa jantung kita berdenyut dalam masa sejam. Dalam masa sehari ada 24 jam. Kali pula dengan 24 jam. Dalam seminggu ada 7 hari. Dalam sebulan ada 30 hari. Cuba kita kaji sebulan lepas tu kita kira berapa kali setahun jantung kita berdenyut dan kita kira dengan umur kita sekarang ni. Berapa kali jantung kita dah bekerja tanpa perlu diservis. Dan orang yang kena masalah jantung ni peratusan dia kecil je kecil ha? dalam 10 seorang je yang lain-lain jantung dia sihat bekerja walaupun hakikatnya dia bekerja tanpa henti maha suci Allah yang menjadikan satu mesin yang sangat unik dan semua yang sangat unik ni asalnya ini yang kita baca dalam surah al-alaq bismillahirrahmanirrahim Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq Bacalah wahai Muhammad dengan nama Tuhanmu yang menciptakan Dia menciptakan manusia daripada sebuku darah beku Alaq ni makna dia dalam bahasa Arab dia satu buku darah beku yang melekat pada sesuatu tempat Darah ni beku Dia melekat pada satu tempat Di mana tempat dia melekat ini gambar dengan elektromikroskop. Yang dikatakan darah beku ni ni. Ini janin ketika berumur 6 hari. Berumur 6 hari dan yang merah ni adalah dinding rahim. Jadi tempat darah beku tu melekat adalah pada dinding rahim. Ha? Al alaq ni bukan darah beku. Kalau darah beku tu duduk ha, uh, al darah beku tu duduk ha, di tisu, darah beku tu duduk pada kain. Bahasa Arab dia tak panggil al-alak. Al-alak ni maknanya darah beku yang melekat pada sesuatu. Melekat pada sesuatu dalam keh ni darah beku yang melekat pada dinding rahim. Dia menciptakan manusia daripada sebuku darah beku. Inilah tempat darah tu melekat. Rahim. Rahim ibu ni dia sangat unik yang sebelah kiri ni gambaran diagram rahim ibu masa dia belum mengandung organ yang nama dia rahim ni kalau kita bedah buat keluar dia kita timban berat dia hanyalah sekitar 50 gram sahaja maknanya satu organ yang sangat kecil 50 gram sahaja tapi bila dia mengandungkan bayi Allah Ta'ala jadikan rahim yang asalnya berat 50 gram ni Dia boleh menampung bayi yang berat dia sehingga 3 kilogram Dan berat rahim ni sendiri dia membesar Sehingga pada peringkat akhir kehamilan Rahim yang asalnya 50 gram Dia boleh sampai seberat 1100 gram Maknanya sekilo lebih Tengok berapa kali ganda Allah Ta'ala jadikan Sahih rahim ni meningkat Jadi asalnya al-alak ni dia melekat di mana-mana bahagian dinding rahim. Okay. Baik. Dalam ayat Quran, dalam surah Al-Mu'minun Allah sebut, "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Summa khalaqnal nutfata 'alaqah. Fa khalaqnal 'alaqata mudghah. Fa khalaqnal mudghata 'idhaman." fakasawna al-izam al thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin ni Allah Taala cerita proses kejadian kita biar kita ingat asausu usul kita dan sesungguhnya kami menciptakan manusia daripada tanah ini tu ada kita daripada tanah kemudian kami menciptakan manusia daripada setitis air jernih pada penetapan yang kukuh Maksud setitis air benih ni Air mani Pada penetapan yang kukuh Air mani yang masuk ke dalam rahim ha, Yang masuk ke dalam rahim Kemudian kami ciptakan Daripada air benih tu Air mani Sebuku darah beku Al-alak tadi ha, Sebuku darah beku Daripada air mani Dia tukar jadi al-alak Al-alak ni maknanya Darah beku yang melekat pada dinding Pada dinding rahim Kami jadikan Daripada darah beku tu seketul tulang daripada darah berubah jadi tulang pelik tak pelik darah boleh berubah jadi tulang kemudian kami ciptakan daging lalu kami balut tulang tu dengan daging sebab kita kan tulang duduk dalam kan daging duduk luar maknanya tulang membaluti daging kemudian setelah sempurna kejadian kami bentuk dia menjadi makhluk yang lain sifat keadaannya Ha, makhluk Allah yang nama manusia ni macam-macam kita orang Melayu sawah matang ha, orang Sudan tempat saya pergi dulu hitam orang Sudan tu dia hitam bukan sebab cuaca negara dia panas Sudan tak panas dia hujan sepanjang tahun memang dia beranak tu hitam dah ha, kalau dia duduk dalam peti pas cuk pun memang dia hitam dah Allah Taala jadikan dia hitam genetik dia memang macam tu sempurna sifatnya maka nyatalah kelebihan Allah ha, sebagai sebaik-baik pencipta tu. Dan intipati kita seorang manusia ni Yang berat kita 60 hingga 70 kg Ada orang 80, ada orang 90 Ada daging, ada tulang Asal kita ni sebenarnya setitis air Unik tak daripada kejadian Setitis air Jadi seorang manusia yang berat dia 60 kg, 70 kg Lengkap dengan segala organ Dan menakjubkan Apabila manusia ni adalah makhluk Allah yang ada akal, ada perasaan, ada kebolehan, boleh cakap, boleh mendengar, boleh buat macam-macam, sangat komplek, mengkagumkan, asal daripada cuma setitis air. Siapa yang buat ni? Ini Allah Taala sebut, "Fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Ah, ha, maha suci Allah, dialah sebaik-baik pencipta. Ha, tak ada siapa yang buat kalau kita nak buat sebuah binaan. Binaan ni sebuah rumah. Tak cukup kita ambil setitik air. Dia kena beli besi, kena beli siming. kena beli bata, kena beli batu, kena beli macam-macam kita kena beli, kita cantum-cantum semua tu gaul seming semua barulah dia jadi satu binaan. Baru dia jadi satu binaan. Allah Taala buat manusia setitik air. Ha, tak perlu nak bawa segala macam pekakah ni tak perlu macam kita manusia nak buat. Dan kalau manusia buat besar macam contoh menara Eiffel ke apa ke dia tetap struktur yang tidak sekomplek sebagaimana manusia. Hebat-hebat pun tetap struktur yang dia buat, objek yang dia buat, robot yang dia buat, dia tidak akan dapat mendengar dan melihat. Tak akan dapat berfikir. Ha, tak akan ada hati dan perasaan sebagaimana manusia ada okay. dan sebenarnya untuk Mensenyawakan sebiji telur telur ni ha, kalau orang ngaji sains dia panggil ovum kan ha, telur yang dikeluarkan daripada sistem pembiakan wanita ah ha, isteri kita ibu kita okay? telur untuk mensenyawakan satu biji telur ya okay? bila ha, berlaku hubungan Ha, kelamin di antara suami dan isteri sebenarnya kira-kira 200 juta sehingga 700 juta sel sperma ni dibebaskan. Banyak. 200 juta sehingga 300 juta. Banyak. Allah Taala jadikan. Daripada ratus-ratus juta ni sebenarnya yang mampu sampai kepada telur kepada ovum ni sekitar 1000 je. Daripada seribu sampai ni Sperma ni hanya diterima oleh telur Satu je Hak lain-lain tu Mati belakang Dua ratus, tiga ratus juta sel sperma Dipindahkan daripada Sistem pembiakan orang lelaki kepada Sistem pembiakan orang puan Dok serumur siapa? Yang sapanya sekitar seribu Kalau kita tengok gambar dia Ni hak bulat ni telur Hak bulat ni telur ni yang putih-putih ni sel sperma sperma dia mari kepada telur ni beribu-ribu tapi telur hanyalah menerima satu saja paling-paling pada kadang dua jadi kembar dua ataupun mungkin tiga kembar tiga tapi ok normalnya satu saja dan ha, sel sperma yang ok mari inilah sebenarnya yang menentukan anak tu lelaki atau perempuan jadi anak tu lelaki atau perempuan dia ditentukan oleh sperma mana yang diterima oleh telur tadi. bayang daripada daripada ratus-ratus juta lalu melalui saluran ah peranakkan wanita, hokgi boleh sampai dekat dengan telur ribu-ribu, tapi telur tak terima belaka, saja. So, yeah. Dan Allah Taala jadikan uniknya sperma kita ni. Dia tak ledup dalam tubuh. Sebab tubuh kita ni 37 derajat Celsius. Suhu tubuh kita ni dikategorikan panas. Sebab tu kita manusia dia panggil haiwan berdarah panas. Walaupun kita bukan haiwan tapi ilmu sains panggil berdarah panas. Maknanya suhu badan kita ni tetap. 37. Allah Taala jadikan sperma ni dia tak boleh duduk dalam suhu panas 37 derajat Celsius. Lalu Allah Taala jadikan tempat simpanan dia di luar daripada tubuh. Namanya testis. Jadi tepat Allah Taala simpan sperma ni supaya dia sesuai dengan suhu yang diperlukan, dia tak luar daripada tubuh. Testis, ha, dalam batu dia simpan. Dan betul ahli sain kaji Quran pun kata gitu juga. Ha, kata gitu juga. Ha, dan setiap kali berlaku hubungan kelamin dikeluarkan di antara 2 juta hingga 300 juta. Banyak, ha. Orang yang kahwin pak tiap-tiap malam 200 juta, 300 juta. Sperma dia. tapi dok kering. Ha, memang kajian sains menunjukkan orang lelaki ni dia tak ada tempo expire. Dia tak expire orang lelaki. Sehingga akhir hayat dia dia tak expire. Makna kilah tu dia sentiasa dia sentiasa mengeluarkan 200 juta hingga 300 juta sejauh terima dan lah manusia di mana tubuh kita manusia ni Allah Taala menempatkan kira-kira 100 trilion sel. Dia betuk macam-macam organ. Ah daripada rambut ha sampai kepada organ kita yang macam-macam ni, jumlah sel dalam tubuh kita ni kira-kira 100 trilion. Dan setiap satu tu dia memberikan fungsi dan peranan dia tersendiri dan setiap satu tu dia berhubung. Macam contohnya kita tengok ambil satu contoh mudah. Sesen ni berhubung bila kaki kita nak jalan. Nak langkah ke depan kan. Automatik mata kita tengok ala ke belakang, kita tengok ala ke depan. Tengok ke depan. Maknanya bila kaki kita nak berjalan, dia memberikan isyarat dan isyarat ni dipindahkan melalui dia panggil hormon. Dipindahkan beritahu kepada mata ni tuan dia nak jalan ke depan. Maka mata kena tengok ke depan. Mata kena tengok ke depan. Contohnya, bila telinga kita, bila telinga kita, dengar sesuatu yang menakutkan. Gita tepi otak, Aum. dengar. Takut. Apa lagi kita? Lari lah tak? Maka, maklumat tu terus disampaikan kepada otak kita dan otak kita ha, beri arahan kepada kaki, lari. Lari dulu apa-apa kira pun. Ha, lepas tu baru kita kira. Maknanya macam mana fungsi dia ni diselaraskan dan dia berkomunikasi di antara anggota kita ni dengan cara yang sangat menakjubkan. Begitu pantas sekali dia. Ha. Tangan kita terkena benda panas. Terkena benda panas. Panas ni dia kena diterjemahkan oleh otak kita dulu. Otak kita akan terjemahkan bahawa yang kita sentuh tu panas. Kemudian dia beri arahan kepada kita supaya tarik tangan kita Tapi benda tu berlaku sepantas kilat Kena, tak ada orang kena. Otak mikir dulu panah. Ha, kena tarik. Ya. Melecur dulu. <tuh> Terus kita tarik. Maknanya begitu pantas sekali dia bertindak. Dan bagaimana di antara anggota-anggota badan kita yang terbentuk daripada kira-kira 100 trilion sen ni. Dia saling berhubung dan berkomunikasi dengan bahasa yang tidak dipahami oleh manusia dan tak ada manusia boleh faham sekalipun dikaji sedalam-dalamnya Allah yang menciptakan semua itu. Ha, sebab tu ahli sains ni bila dia kaji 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 ahli sains yang Islam dia ada limit dia. Ada limit dia kita boleh sampai setakat ni je. Ha, tak kita nak mikir lebih daripada tu. Ahli sains yang bukan Islam kalau dia cuba cari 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 lagi rahsia akhirnya dia jadi tak betul dia jadi sewe sebab dia tak jumpa jawapan terhadap apa yang dia cuba cari yang sebenarnya di luar daripada kemampuan manusia untuk nak fikir. Kita maha suci Allah yang menjadikan semua ni. Baik. Ada ayat. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum, khalqan min ba'di khalqin fi zulumatins salas. surah az-Zumar ayat yang kenal. Dialah yang menciptakan kamu dalam kandungan ibu kamu. Ah, peringkat demi peringkat kejadian. Maksud peringkat demi peringkat kejadian tu yang kita sebut tadilah. lah daripada air mani dia jadi ah sebuku darah yang melekat pada dinding rahim, yang melekat pada dinding rahim, kemudian dijadikan seketul tulang, dijadikan daging, daging yang membalut itu tulang, kemudian dijadikan manusia yang sempurna. Peringkat demi peringkat kejadian ni dalam tiga suasana yang gelap gelita kalau ikut ibnu abbas sahabat nabi sepupu rasulullah yang alim dalam ilmu al-quran ibnu abbas ni sepupu nabi masa dia lahir tu pak saudara nabi abbas bin abdul Muttalib bawa kepada rasulullah dan nabi doa allahumma fih allahumma faqihu fid din ya allah jadikan anak ini orang yang faham dalam masalah agama sebab tu ibnu abbas ni dia pintar ah ha, masa dia kecil lagi sahabat-sahabat uh, besar duk bincang perkara-perkara penting Ibnu Abbas dah boleh ikut serta sekali memberikan pandangan memberikan pendapat ha, dan ayat-ayat al-Quran ni uh, banyak pentafsiran dia mari daripada pendapat Ibnu Abbas jadi Ibnu Abbas sebagaimana yang dipetik oleh Imam Ibnu Qasir ha, dalam kitab Tafsir Al-Quranul Azim maksud tiga suasana yang gelap gelita ni maknanya manusia ni kita ni Terbentuk peringkat demi peringkat tadi Di dalam tiga lapisan Lapisan yang pertama Kulit perut ibu kita Lapisan yang kedua Dinding rahim Lapisan yang ketiga Dia ada selaput yang menutup bayi Selaput yang menutup bayi Tiga Tapi dalam suasana gelap-gelita tu gelap gelita tak nampak apa kita pun tak ingat zaman kita duduk dalam kandungan mak kita macam mana gelapnya dalam kandungan tapi Allah Taala sebut dalam suasana yang gelap gelita ha? memang gelap lah tiga lapis ha? kulit perut lagi dinding rahim lagi kemudian ada selaput yang menutup bayi dalam suasana gelap gelita bagaimana nak hidup dalam suasana gelap gelita ha? siapa nak bagi makan nak nyawa macam mana dan amat unik sekali Anak ni terbentuk dalam kandungan ibu, dia duduk terapun-apun dalam cecair. Maknanya dia duduk dalam air kalau kita istilah mudah. Macam mana budak ni boleh tak lemas? Dah lah gelap. Ha, gelap. Air yang kita panggil air ketuban tu kan. Ha, bayi ni bila duduk dalam kandungan ibu, dia bukan melekat pada dinding rahim, dia terapun-apun dalam cecair. Ah, ha, siapa yang bagi makan? Siapa yang bagi oksigen? Ha, siapa yang elokkan dia daripada lemah walaupun duduk dalam keadaan terapun-apun Allah Taala bagi jawapan belaka ya. yang pertama sekali makanan dia daripada mana ni dia okay. ni dia ha, kita panggil uri istilah perubatan panggil plasenta plasenta uri hok keluar sekali dengan anak tu kan Sebenarnya uri ni adalah jambatan hidup bayi. Uri ni dia bersambung dengan bayi melalui tali pusat. Daripada placenta ataupun uri ni kan, dia sambung dengan tali pusat. Dan uri ni, dia bersambung pula dengan salur darah ibu. Salur darah mak kita. Dia bersambung. Dan daripada ni lah, bayi ni dia dapat zat makanan. Dia dapat oksigen dia dapat bahan-bahan lain daripada darah ibu. Daripada darah ibu dia mari dia proses dulu dalam uri. Lepas tu dia salurkan kepada bayi ni. Apa benda yang bayi ni perlu? Zat makanan. Oksigen. Bahan-bahan mineral lain supaya bayi ni dia boleh membesar walaupun tak ada orang suap makan ke dia. Duduk dalam kandungan. sebab tu saya biasa jumpa orang mari klinik. Dia kata betul ke doktor? kita ni bila boleh seorang anak dia tukar dengan sebatang gigi. Saya ni kalau mengandungi dia lah sok mosa gigi dia kata. Saya kata ada asasnya. Ada asasnya sebab bayi ni sebenarnya dia ambil zat makanan tu daripada ibu. Melalui darah. Jadi bila ibu ni mengandung, dia bukan hanya setakat makan untuk diri dia. Dalam masa yang sama, zat, oksigen, mineral, vitamin yang ada dalam darah dia. Yang itulah yang diambil oleh anak dia ambil. Sebelum daripada diambil tu, sebelum daripada diambil diproses tu dalam ni. Diproses dalam satu organ yang kita panggil uri. Uri ni kecil ya saiz dia. Ha, kalau kita timbang uri ni dia tak sampai sekilo. Dalam istilah perubatan, uri ni dia panggil mesin penyambung hayat bagi seorang bayi. Kalau manusia nak buat mesin penyambung hayat ni, kalau di hospital, harga dia juta-juta. Besar dia, ning Tersegang. Mesin penyambuh hayat. Allah Ta'ala buat mesin penyambuh hayat kepada bayi kecil je. Tak sampai sekilo berat dia. Free pula dia bagi. Ha? Kalau kita nak beli mesin penyambuh hayat, Allah kau mahanya. Ha? Orang kena asma je nak beli mesin. Ha? Buat nyawa tu. Yang tu berapa ribu dah. Kuring dan tali pusat kita ni kalau siapa biasa perhati Allah taala jadikan tali pusat tu dalam dia ada tiga saluran. Tali pusat ni dia sambung antara uri dengan dengan bayi. Dia ada tiga saluran. Okey. Tiga tiub tali pusat ni menyambung ke bayi dan ibu. Satu tiub fungsi dia untuk bawa oksigen. Bawa oksigen, bawa zak makanan. Jadi bila bayi ni dapat oksigen daripada salur pusat yang bersambung dengan uri dan oksigen yang diambil daripada darah ibu maknanya yang tukar nyawanya mak ibu ni yang tukar nyawa oksigen ni masuk dalam paru-paru lepas tu dia serap oleh darah daripada darah tu dia dihantar kepada bayi jadi walaupun bayi ni Hidup dalam persekitaran yang penuh dengan cecair, dia tak lemah. Dia tak lemah. Satu persoalan yang sangat unik, bagaimana seorang bayi yang asalnya duduk dalam kandung ngemuk, dia nyawa ke pusat, tiba-tiba bila keluar ke alam biasa, dia nak bernafas ke hidung. Macam mana kita boleh mikir? Dia duduk dalam kandung ngemuk, dia tak bernafas ke hidung. Dia nyawa ke pusat bayi ini. Ha? Melalui oksigen. Tiba-tiba bila keluar ke alam nyata, otomatik Allah Ta'ala tukar daripada nyawa ke pusat kepada nyawa ke ide macam biasa. Siapa yang tukar buat semua ni? Allah. Dan dua tiup lagi ni, dia pindah keluar bahan buangan daripada tubuh bayi, pindah keluar bahan buangan daripada tubuh bayi ni, dia masuk ke dalam darah ibu tu. Dan darah kita ni Apa dia mesin yang tukar cuci dia Apa dia mesin yang tukar cuci darah Paru buah pinggan Buah pinggan adalah mesin yang tukar cuci darah ha, Tukar cuci darah Masa duduk dalam kandungan ibu Kandungan ibu Yang tukar cuci darah bayi ni Adalah buah pinggan ibu Maknanya bayi ni diambil darah daripada ibu ha, Masuk dalam tubuh dia ha, Masuk dalam tubuh dia dia ambil oksigen, ambil zat makanan Kemudian darah tu Dalam masa yang sama, dia antara fungsi dia Dia akan pindah keluar bahan buangan Budok yang Duduk dalam kandungan, dia tak beruk Tak kecing macam orang duduk luar Bahan buangan dia ni Dikeluarkan melalui saluran darah Tengok Anak Bagi seorang anak Masa duduk dalam kandungan Mok kita ni dah bagi makan Pada kita Ha, dah bagi makan pada kita melalui saluran darah dia. Ha, muk ni mengandung ha, Lari habis tuning tubuh dia tu. Ha, nak boleh ke balik semula tuning tubuh dia macam biasa ni bukan main lama. Ha, sebab daripada dalam kandungan lagi, dalam kandungan lagi kita dah ambil zat daripada muk kita tu. Ha, maknanya menyusuh ke mok ni daripada dalam kandungan lagi. Ha, tak cukup dengan ambil zat, tak cukup dengan ambil zat, bahan buangan kita pergi ke muk kita dan dia proses melalui ginjal melalui buah pinggang kita. Ha, sebab fungsi buah pinggang ni dia tapis darah. Ha, sebab tu orang yang buah pinggang dia gagal berfungsi, dia kena cuci darah. Yang kita panggil hemodialisis tu. Ha, sebab buah pinggang ni fungsi dia untuk untuk nak cuci darah. Dua tiub untuk pindah keluar bang. Jadi yang masuk satu, ha, yang pindah keluar, yang pindah keluar dua tiub. Dan bagaimana bayi ni disediakan oleh Allah untuk menghadapi kehidupan normal di dunia luar. Yang pertama yang saya sebut tadi pernafasan. Duduk dalam kandungan muk dia nyawa ke pusat. Tiba-tiba keluar kena nyawa dengan cara biasa. Dan paru-paru ni dia sedut dampak udara ni disebabkan oleh tulang rusuk kita ni dia mengembang dia mengecut, dia mengembang dia mengecut. Duduk dalam kandungan Tulang rusuk kita ni dia duduk relax sebab dia tak ada fungsi. Duduk tak ada fungsi. Keluar aja automatik Allah Taala jadikan dia boleh berfungsi. Bayi yang lahir ni berapa peratus sangat yang perlu bantuan pernafasan. Kebanyakan yang lahir-lahir tu boleh nyawa. Ha, tu boleh nyawa tanpa perlu bantuan pernafasan. Pencernaan makanan. Ha, dalam perut dia tak makan. Bayi tak makan, bukan kata ada orang kata tengok bayi dia put tangan dia dalam mulut dalam perut tak takat gambar macam bayi itu makan tak makanan bayi itu melalui saluran darah daripada plasenta tadi daripada urin keluar tiba-tiba dia nak makan Penlihatan ah duduk dalam perut gelap gelita tak nampak apa ah tak nampak apa tiba-tiba bila keluar dia nak melihat dan mata kita ni Cuba kita perhati Bila kita duduk daripada satu tempat yang gelap Kita keluar-keluar yang terang Kan gelapkan kan sekejap mata kita kan Maknanya mata ni dia kena ada sedikit penyesuaian Tempat gelap anak mata dia kecil Anak mata dia besar Keluar tempat ceroh anak mata jadi kecil Bagi kita orang normal pun Bila keluar tu Dia perlu sikit masa gelap sekejap Lepas tu baru ceroh semula kan Ha, baru cerah semalam. Macam mana bayi yang duduk dalam keadaan gelap, gelita, sembilan bulan, tiba-tiba keluar, dalam wak, saling cerah lah. Bukan dalam gelap. Terus tengok dunia. Okay. Pendengaran, ha, duduk dalam kandungan, ha, dia tak dengar apa-apa, keluar, ha, bising sekali. Ha, kalau saling dekat sepitar tengah bandar, bunyi selalu enjin motor, ha. budak-budak mak rempik, ha. perdaif motor, macam-macam, bising macam mana Allah Taala sediakan semua ni untuk seorang bayi berhadapan dengan kehidupan normal dalam dunia luar tanpa diprogramkan oleh ibu. Ah ha, ibu ni jagalah kandungan dia pada satu hak. Ha, tapi yang jaga sebenarnya Allah. Ha, bukan ibu jaga anak dalam kandungan, Allah yang jaga sebenarnya. Sebab itulah ah ha, Allah sebut Allah sebut dalam Quran Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu wa ma taghidul arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar Allah mengetahui apa yang dikandung oleh tiap-tiap ibu dan mengetahui apa yang kurang dan apa yang lebih dari kandungan dan tiap-tiap sesuatu itu ditetapkan di sisinya dengan kadar yang tertentu Allah Taala tetap dah dengan kadar dia Ngandung berapa bulan Bulan ni apa yang terbentuk Tiga bulan jadi macam mana Empat bulan jadi macam mana Lima bulan jadi macam mana Allah Ta'ala tentukan dengan kadar Dan setiap yang berlaku dalam kandungan ni Allah Ta'ala tahu Kita kalau boleh dapat gambaran Sikit-sikit pun, pergi scan Oh doktor kata Anak puan ni Puan ni kalau tengok kita scan ni okay. Mok dia pun balik singgah di supermarket Belilah baju warna pink, merah jambu sebab doktor kata anak puan. Lai-lai tengok anak lelaki. <laughs> Mungkin manusia boleh agak tapi Allah yang Maha mengetahui. Ha, biasa jantina ni jangan percaya sangat dengan doktor scan. Beliau putih boleh pakai belaka, lelaki boleh pakai, puan boleh pakai. Jangan percaya sangat. Tapi Allah dia mengetahui setiap sesuatu. Jantina ni benda kemesik sangat. Allah Taala jaga sehingga aa, macam mana bayi nak buang bahan buangan dalam tubuh dia pun ditentukan oleh Allah. Okey baik. Sebab tu Allah mengata pada setiap hari, setiap minit, setiap bulan pembentukan kita manusia ni dengan perancangan yang sangat teliti. Okay. Bayi ni kali pertama dia memasuki rahim ibu dalam bentuk setitik air mani. Kemudian tukar jadi manusia yang sempurna. Ha, daripada setitik air mani, kalau terdapat sedikit kesilapan penyelarasan dalam perkembangan, bayi ni akan mati. Contohnya, saya ambil contoh. Ha, kalau terdapat kesilapan penyelarasan dalam perkembangan, bila otak bayi berkembang, ha, otak ni daripada kecil dia jadi semakin besar, dia berkembang. Berkembangnya otak bayi ni, dia mesti selarah dengan perkembangan tengkorok kepala bayi. Kalaulah otak bayi ni berkembang, Tengkorok kepala bayi ni tak berkembang otak ni akan sepik dan bayi akan mati ha, Otak nak berkembang Terpunggung kepala dia kecil macam tu ha, Bayi akan mati ha, Kalau sekiranya buah pinggan Berkembang dengan perlahan ha, Buah pinggan ni tak terbentuk dengan elok ha, Sistem peredaran darah Telah terbentuk Darah tak akan dapat dibersihkan ha, Dan bayi ni dia akan kena keracunan ha, Dia akan kena keracunan Jadi Allah Ta'ala tu Setiap perkembangan tu setiap minit, setiap hari, setiap bulan dengan hitungan dan perancangan Allah yang sangat teliti. Teliti sehingga lahirlah kita ni sebagai seorang manusia yang yang sempurna. yang sempurna kaki, sempurna elok, tangan sempurna elok, otak boleh berfungsi tanpa sebarang cacat cela. Ada yang Allah Taala uji ah ha, nak cacat tapi peratusan dia sangat kecil. Ada hikmat-hikmat yang sangat besar. Ha, yang Allah Taala Cuma Allah Ta'ala ni Dia tak jadikan pada seorang manusia ni Terhimpun tiga kecacatan panca indera serentak Dia tak impun orang tu Buta Bisu Tuli Dia tak impun Sebab kalau sekiranya seorang tu Terhimpun padanya tiga kecacatan panca indera serentak Tidak ditaklifkan lagi kepadanya syariat Sebab macam mana dia nak belajar Dia buta kau kurang yang boleh dengar orang ajar Tuli pula Kau kurang boleh cakap Bisu Tak ada apa Maknanya kalau terhimpun Tiga kecacatan panca indera pada seorang manusia Dia tidak Dikira Seorang yang Mukallah Yang wajib ke atas dia Tanggungjawab syariat Carilah Allah Ta'ala tak pernah himpun pada seorang manusia Tiga kecacatan panca indera serentak Ada orang buta Ada orang buta Tapi Kawan saya di Kota baru seorang, buta tapi loya dia. Loya. Ha? Akar dia sempurna. Saya gura dengan dia. Satu hari, saya pergi di satu supermarket di kota baru tu, KB Mall. Ha? Pakar selipar Jepung lah, masuk dalam KB Mall tu. Jalan-jalan tu tengoklah kedajian dia tulis Rolex. Saya nak pergi tengok je Orang kata jam Rolex ni RM50,000 Kita nak tengok je Bukan nak pakar ha? Jalan ke kedai jam tu Tuan kedai tu pun keluar ha? Keluar Dia pergi depan Ingat ke Nak sambut kita masuk Depan Kita nak masuk Dia duduk depan kita Dia kata Cik Kedai jam sebelah sana Dia tunjuk satu lagi kedai depan Tulis Casio Rupanya orang pakai lipat Jepun Tak boleh masuk kedai jam Rolex Rupanya saya cerita ke kawan saya hok buta ni, ha, peguam ni dia kata tu nasib baik entah dia kata. Kalau anak hok buta ni pergi, kamu nyatu makan kedai, tu, waktu bit, duit RM1 bagi ke anak suruh pergi. Dia ingat kau minta sedekah maknya. Padahal kawan tu walaupun buta, loya. Jadi Allah Taala jadikan kecacatan ni tapi dia beri kelebihan kepada ada satu kampung di kampung saya, ada seorang ni dia tak buta. Tapi kalau dia nak tengok mesej telefon, Nama Pak Ada Isa. Kata Pak Ada nampak ke? Nampak dia kata gini. Saya tak percaya dia kerja buat wiring. Buta tapi kerja buat wiring. Kita yang celik ni kalau nak buat wiring, nak kata tukar paku tu kan. Tiga kali kena jari sir kena paku kemuknya Dia hok buta boleh buat wiring. Allah Taala jadikan setiap kecacatan tu dia ada kelebihan dia. Mesti ada kelebihan dia. Dan Allah tak himpunkan Ha, kecacatan yang sama Kecacatan yang sama Pancai intral Tiga serentak pada seorang manusia Baik Di antara hikmat Allah lagi ha, Bila bayi ni nak lahir Bayi ni lahir sampai 3 kilo berat dia kadang-kadang ha, Saluran peranakan tu kecil je Di antaranya Allah Ta'ala jadikan pada bayi tu Satu titik tak kepala kita ni Kita panggil ubun-ubun dan ubur-ubur ni Dia menyambung lima sendi tulang kepala ha. Orang Melayu kata Budak-budak ubur-ubur lembut lagi Sebenarnya betul ha. Ubun-ubun pada kepala kanak-kanak ni Kepala tu dia boleh berubah bentuk dia dia boleh berubah sendi dia tu sendi pada tengkorak kepala kita ni asalnya masa seorang kanak-kanak lahir dia masih boleh bergerak titik dia ubun-ubun dan sendi ni dia semakin mengerah, semakin mengerah, semakin mengerah. Bila kita semakin dewasa, sekarang ni kerah dalam hubung, hubung kita kan. Jadi bila lembut, bila bayi ni nak keluar ha, melalui rahim ibu, ha, melalui saluran peranakan, dia boleh berubah bentuk sehingga otak tu tak cedera. Otak ni tak cedera sebab otak ni tak tertekan. Kerana kepala dia ni, dia fleksibel. Ha. Jadi orang Melayu kata budak-budak tak kerah hubung-hubung, betul. Ha, dibuktikan melalui kajian sains dan kebolehan melentur kepada tengkorak kepala ni menghalang berlakunya ha, kerosakan kepada otak akibat tekanan yang berlaku semasa proses kelahiran. Ha, ni kita tak ingat belaka dah ni. Ha, sebab masa tu kita pun tak ingat macam mana Allah Taala jadikan kita boleh keluar ha, daripada rahim ibu kita dengan dengan selamat. Ha, tak cukup jaga dalam kandungan nak keluar tu pun Allah Taala dah atur program dia supaya seorang bayi ni boleh keluar dengan selamat dah keluar ha, dah keluar Allah Taala sebut dalam Quran wa wasaynal insa bi walidai hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anishkurli wali walidayka ilayyal masir Ha, dan kami wajibkan manusia supaya berbuat baik kepada dua ibu bapa. Ha, ibu ha, telah mengandung dengan kelemahan demi kelemahan. Macam-macam yang ibu tanggung masa mengandung. Kemudian beri susu ha, dan tempoh menceraikan susu itu adalah dua tahun. Maka bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua ibu bapamu. Dan ingatlah kepada akulah jua tempat kembali. Ayat Allah Ta'ala suruh ingat Jasa ibu kita Dan kita tak tahu belaka Selama ni Sebenarnya kita ni daripada dalam perut Lagi mak kita dah Bagi kepada kita Makanan melalui saluran darah dia Jaga Dengan kelemahan Demi kelemahan Hak kotor Ha, kita pergi ke kita balik. Mok kita pun proses ha, ikut buah pinggan dia. Ha, ikut buah pinggang dia. Kemudian bila lahir, ha, dia bagi susu. Susu ni Allah Ta'ala jadikan sangat unik. Ahli-ahli sain pemakanan yang cuba kaji dan nak buat satu formula susu. Kalau serupa dengan susu ibu, tak jadi. Tak jadi. Sebab tu orang Arab, dia sangat mengutamakan ha, susu ibu. Orang arak kalau di Iraq, ibu-ibu yang bersalin cuti bersalin bergaji penuh dia enam bulan enam bulan kemudian boleh sambung lagi kalau nak cuti dengan separuh gaji enam bulan lagi sebab dia sangat mengutamakan dan susu ibu ni kandungan dia daripada hari pertama hari kedua bulan pertama bulan kedua dia tak sama kandungan dia. Ali pemakanan kaji, Ali pemakanan kaji, ah, dia ambil sampel susu ketika hari pertama. Ambil sampel susu hari ketiga, ambil sampel susu lepas minggu, ambil sampel susu lepas bulan. Kaji, kandungan dia tak sama Tak sama. Allah Taala dah programkan berdasarkan kepada keperluan bayi. Dah susu ni bayi. Ah, kalau kita tanya isteri kita, ah, tanya mak kita, masa dia ada susu tak? Susu tak ada masa Tanggung Tanggungjawab untuk memberikan makanan kepada bayi dipikul oleh uri tadi, plasenta tadi. Lahir je bayi, ha? Uh, uri keluar sekali dengan bayi, keluar tu sebenarnya dia serah tugas secara langsung kepada kelenjar susu. Ha? Uh, kelenjar susu. Maknanya Allah Ta'ala dah hatur satu hubungan yang sangat unik. Bila uri ni keluar saja daripada badan ibu, Klenjah susu pun berfungsi. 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 Ha, bukan dia buat keluar ha, tubuh banyak. Tak. Berdasarkan keperluan bayi. Ha, orang yang kaji ha, susu ibu ni hari pertama. Ha, jumlah dia lebih kurang 50 gram je dia keluar. Sebab bayi pada hari pertama dia tak perlu banyak susu kemuncuk bayi menyusu banyak ni 6 bulan ke atas ketika bayi berumur 6 bulan jumlah susu ibu yang dikeluarkan boleh mencapai seliter sehari seliter dah lah kandungan dia tak sama hari pertama bayi perlu mineral sebanyak ni vitamin sebanyak ni antibodi sebanyak ni hormon sebanyak ni Allah taala tu Allah Ta'ala tu. Kita tak perlu nak ambil susu ibu, nak papih, nak formula ke semula, tak perlu. Allah Ta'ala tu dah. Sesuai dengan umur bayi. Jumlah dia, sesuai dengan umur bayi. Kalau lah hari pertama, Allah Ta'ala waktu bed, susu ibu ni, selita selalu, tersedak bayi tu minum. Sebab tu Allah Ta'ala bagi sikit, 50 gram je. Ha, 50 gram. Ini semua adalah percaturan yang sangat unik yang diatur oleh Allah tu. Ha, yang diatur oleh Allah yang kalau manusia tengok semua ni macam mana kita boleh mikir nak hidup atas muka bumi ni nak lawan Allah macam mana ha, saya pernah ha, dia beritahu oleh seorang ha, yang dapat ha, duit BR 1N 500 ringgit Allah sukanya dia kata mak saya tak pernah beri 500 ringgit sekali ke kini boleh dia mikir ha? dia tak tahu dia dah makan daripada mak dia ni Jak daripada dalam kandungan lagi Lahir beri susu lagi ha, Beci setara mana ibu kepada anak pun Dia tetap beri susu juga Sehingga kita membesar. Jadi kita cerita setakat Lahir minum susu je hari ni Kita Sekali lagi kita cerita lepas pada tu Macam mana proses Kita makan semua sekali Dan ni semua sebenarnya Dia menolak satu teori Dia panggil teori evolusi Teori evolusi Darwin tu kan Darwin dia kata kita manusia ni sebenarnya asal dia daripada makhluk lain. Namun makhluk makhluk tu ke ataupun maki ataupun orang Arab panggil kirdun. lepas tu dia melalui proses evolusi, perubahan, perubahan daripada berbulu tebal, bulu ni loroh loroh loroh, daripada jalan kaki empat, jalan kaki dua, lepas tu jadilah dia manusia. Darwin, Darwin ni orang yang tak percaya kepada adanya Tuhan. Ha kita kata, ah biarlah mu Darwin memang memukia daripada kera sungguh sebab tak percaya ke Tuhan. Kita dah Allah Taala beritahu dah. Ah kita tu ada daripada tanah. kemudian kita dijadikan daripada daripada setitis air mani yang melekat pada melekat pada dinding dinding rahim. Air mani tu jadi seketul darah Ha, kemudian jadi tulan, ha, kemudian jadi daging, ha, kemudian dijadikanlah kita ni ha, makhluk Allah yang yang sempurna. Okay. Jadi rasanya ha, cukup dulu ha, setakat tu kuliah isyak kita malam ni. Minta ha, maaf banyak-banyak apa terlewat sampah tadi. Nak naik dia kapal terbang di di apa di Kota Baru, nak jaga tangga, pramugari kata tak boleh naik dia kata, airport Subang tutup sebab ribut peti. Jadi kena tunggu, kena tunggu sapas ini bila nak landing kita tengok betul sungguh tengok air takut banyak kan. Mama lebat sungguh hujan. Nah dan, dan apa dulu kuliah lepas saya cerita berkenaan dengan uh, kasala kan di Sudan tu camp kasala tu. Uh, dan masa tu dalam proses uh, dalam proses tulis buku lah dan alhamdulillah buku ni sudah uh, sudah dah air mata kasala jadi uh, kita nak apa sama-sama berkongsi uh, suka duka uh, saudara seagama kita pelarian Habsyah di uh, di kem Kasala di Sudan tu boleh uh, boleh bacalah dalam buku ni kan sambil-sambil uh, kita menyumbang untuk apa yayasan amal Malaysia dan insyaallah gaya haji ni uh, kalau ikut perancangan kita gis sekali lagi uh, kemudian uh, buku uh, solat lasia solat daripada perspektif sains ada uh, baru keluar edisi cetakan kedua Rasanya saya bawa dulu terhak sangat bilangan dia. Jadi kalau kalau sahabat-sahabat tak tak ambillah, ambil lagi kita bolehlah uh, ambil mata kasalah dengan solat dan sa'in. Uh, terima kasih banyak-banyak kepada -banyak uh, semua yang sanggup menunggu walaupun uh, lari daripada jadual asal. Mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati Allah. Aku la qauli wa astagfirullahal azim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.